السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله يا الله Alhamdulillahir Rahman, Rahim. Alhamdulillah kita hidup lagi. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Wallahi kalau kita manusia paling kaya di bumi kedah ni. Kita manusia paling kaya dalam dunia. Kita takkan mampu untuk bayar pada Allah untuk hidup satu hari lagi. Bila ajal kita tiba. Wallahi kalau macam tu Firaun dah lama hidup. Dia kaya. Allah tak heran pun. Masya Allah Ustaz Firdaus. Alhamdulillah. Jadi kita kena syukur dengan nikmat hidup. Alhamdulillah. Bila kita hidup, kita sebut Alhamdulillah. Allah akan tambah nikmat. Berdasarkan ayat Al-Quran Ibrahim ayat 7 yang berbunyi la insyakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la syadid barang siapa yang bersyukur Allah akan tambah nikmat siapa yang kufur azab Allah itu pedih wallahi Allah tak pernah berbohong siapa syukur Allah tambah nikmat saya disahkan kanser pada 31 Januari 2017 terpaksa dilakukan operasi daripada atas dada hingga ke bawah pusat. Dikeluarkan kanser itu besar ke tayap ini. Dan kemudiannya usus saya yang terkena kanser dipotong 1.4 meter. Doktor hanya beritahu pembedahan tersebut 50% sahaja chances nak hidup. Dan kemudiannya berjaya melalui operasi selepas koma 4 hari. Selepas sedar dari koma, doktor beritahu Ustaz ada ikut ilmu perubatan moden hanya ada dalam masa enam hingga setahun saja. Tapi bila doktor beritahu Ustaz kanser, perkataan pertama melompat daripada lidah Ustaz adalah Alhamdulillah. The power when you say Alhamdulillah, jiwa mu akan jadi lapang, hati mu akan jadi tenang. Wallahi Allah tak pernah berbohong. Siapa syukur, Allah tambah nikmat. Allahu Akbar. Ustaz dah rasa. Tuan-tuan tak rasa lagi. <laughs> malam kalau tidur perut krem. Rasa malam. Rasanya nak habis malam tu. Tiba-tiba Allah bagi satu hari lagi. Dapat Ustaz jumpa Ustaz yang paling famous dekat Malaysia sekarang ni. Ustaz Firdaus. Alhamdulillah. Masya Allah Ustaz dapat siampai ceramah pada malam ni masjid paling famous di Malaysia Alhamdulillah mudah-mudahan masjid ini dan jemaah yang memakmurkan masjid ini Allah pilih kita semua duduk dalam syurga Allah Ta'ala InsyaAllah tuan, tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah bila kita bercerita tentang korban Ustaz selalu jelaskan korban ini berkaitan dengan cinta. Allah Subhanahu taala berfirman di dalam Al-Quran surah yang terpendek tapi mesej yang terpadat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kausa. Wassalli li rabbika wanha. Inna syani'aka Ayat ni mudah. Allah kurniakan kita nikmat yang begitu banyak. Banyak nikmat kita dapat. Allah. Tadi Ustaz ada ceramah dekat Sungai Petani. Persatuan Orang Buta Malaysia. Ustaz terlibat dengan Persatuan Orang Buta Malaysia ni lama. Pertis namanya. Ustaz antara orang yang pertama dengan sahabat-sahabat yang lain kita buat Quran bril dekat Malaysia. Alhamdulillah. Mereka buta. Tapi ramai di kalangan mereka hafal Quran. Malu ni Ustaz. Ya Allah. Dengan keadaan beraba-raba macam tu. Mereka boleh hafal Quran. Kita yang celik ni. Baca Quran pun masih merangkak-rangkak. Macam mana kita nak jawab depan Allah nanti. Tuan, Tuan dan puan muslimin dan muslimat, Allah belum ambil lagi nikmat mata kita. Tapi kita banyak buat dosa dengan mata kita. Jom pujuk hati kita kalau boleh sebelum Allah ambil nikmat mata kita ni, banyakkan guna mata kita ni melihat ayat-ayat suci Al-Quran. Kadang-kadang kita dah umur 60, duk tengok TV lagi, duk tengok benda-benda tak elok lagi. Dahlah, ujuklah hati kita. Yang keduanya, tadi Ustaz berceramah Masya Allah dengan Persatuan Orang Buta Pertis Islam Malaysia. Mereka Bukan ada duit nak buat Quran Bril masa kali pertama. Zaman dulu tak ada Konsep viral. Tapi mereka bertungkul lumus. Bila Ustaz tanya, mana kita Nak dapat dana ni? Perkataan pertama keluar daripada Mulut dia orang, bukan macam kita. Ustaz, doa lah. Doa. Mereka buta, mereka susah nak cari dana. Tapi hati mereka celik. Rupa-rupanya. Bila berdoa, Allah dengar doa mereka. Allah hantarkan seorang demi seorang menyumbang dana. Dan hari ini dalam dunia, lebih daripada ratusan ribu Quran Bril telah diedarkan seluruh dunia. Alhamdulillah. Selesai. Alhamdulillah tuan-tuan. So, bila kita sebut korban, dia berkaitan dengan cinta. Bila sebut sirah Rasul, sirah Nabi Ibrahim alaihissalam... dia mencintai Allah dan Allah mencintainya. Kalau dalam bulan Ramadan, kita ada dengar ayat Al-Quran yang berbunyi Ya ayuhalladzina amanu kutiba alakumus kama kutiba alalladzina min qablikum la'allakum tattakun Wahai orang-orang beriman telah diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana umat terdahulu moga kamu bertakwa takwa ni apa dia? takwa ni maknanya untuk mudah orang Melayu faham Cinta. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, apa itu takwa? Nabi mengangkat jari dan menunjukkan ke dadu. Takwa itu di sini. Maknanya takwa itu cinta. Cinta terbahagi kepada dua ti. Ciri cinta orang yang bertakwa. Ciri takwa ada dua ti. Pertama takut. Kedua taat. Takutkan Allah tak sama takutkan hantu. Takutkan hantu kita lari. Takutkan Allah berdasarkan surah Wadduha wal laili iza Bismillah. Alhamdulillah. Wadduha wal laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Demi waktu duha malam yang sunyi sepi, Allah tidak pernah meninggalkan dan membenciMu, wahai Muhammad. Itu menunjukkan ketakutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas lama wahyu tak turun. Bila wahyu lama tak turun, Nabi takut nak pula diej oleh orang Quraisy. Allah dah meninggalkanMu, wahai Muhammad. Allah benci pada kamu. Maka. Orang yang bercinta dengan seseorang, dia paling takut berpisah dengan orang tersebut. Kita suka seorang maka, dah lama ejas, eh, tiba-tiba dia nak clash dengan kita. Uh, feras. Kita tak nak suami kita lafazkan, aku ceraikan kau dengan talak tiga. Kita tak nak isteri kita tinggalkan kita. Begitulah mereka yang bercinta dengan Allah. Mereka tak nak berpisah dengan Allah. So, ciri pertama takut. Takut Allah benci. Takut Allah tinggalkan. Nombor dua. Allah boleh tinggalkan kita. Hang kaya. Hang famous. Hang banyak duit. Allah bagi semua. Tapi hang tak dipilih untuk main sujud dalam masjid. Allah tak pandang pun kita. Berat. Berat nak buat ibadat. Oh, uh, seronok bila nak buat maksiat. Oh, uh, ya Allah. tu dia. Dan kedua, ciri takwa adalah taat. Kita ada anak dua orang. Long. Long, besok tolong ayah bawa pi masjid. Ayah nak solat subuh jemaah. Nak dengar kuliah. Baik ayah. Besok dia pun kejut ayah dia. Ayah sahur ayah hari ni kita nak puasa Dah masuk Zulhijjah ni Alung dah siapkan sahur Siap uh, Ayah dengan Umi siap ya Saya nak basuh pinggan kejap Lepas tu Alung siapkan kereta Ayah dan Umi pun siap Alung pun bawa lah Kita naik kereta sampai kat masjid Turun kita solat sama-sama Lepas solat dengar kuliah Nak masuk kereta nak kita pakaikan sipa untuk kita. Oh, Ya Allah, lembutnya. Wah, mengandungkan anak kita yang taat macam ni, Ya Allah. Wah, masuk kereta, bawa balik rumah. Oh, seronoknya, Ya Allah, dapat anak yang taat. Kita suka anak kita taat. Tapi kenapa kita tak taat pada Allah? Jom hati kita sempena Zulhijjah kali ini. Kalau boleh kita repair lah, baiki, tambah nilai dalam hidup kita untuk jadi orang yang bertakwa dengan taat perintah Allah. Ustaz akan kait kejap lagi dengan korban, kenapa Ustaz kupas sebab cinta dulu. Yang kedua, ciri takwa adalah taat. Kita ada seorang lagi anak, anak kita ngah-ngah, besok tolong ayah buat pergi masjid. Hish, Ayah ni. Oh, jangan pedih, tercana, luka hati kita. Ayah teringin solat kat masjid. Ayah dah lama tak solat kat masjid. Ayah tak sihat. Ayah nak pi masjid. Ayah nak dengar kuliah subuh. Hish, dah tahu tak, tak sihat. Duduklah diam-diam kat rumah. Eh, orang tua ni. Sekali-sekala orang balik kampung lagu ni. Jangan. Tuan-tuan tak diuji dengan anak yang neraka. Ui, kena anak deraka tuan-tuan. Bau tahu langit ni tinggi rendah. Selama ni kita dok mengumpat Mengata anak orang. Ui, anak tu anak ni. Kena kat batang hidung kita bau kita tahu langit ni tinggi rendah. Jangan cepat mulut tuan-tuan. Jangan. Tuan-tuan, kalau kena anak deraka, kita sedih, kita kecewa. Tapi kenapa kita derhaka pada perintah Allah? Jom pujuk hati kita jadi orang yang takwa, mencintai Allah dan Allah mencintainya. Namun, walaupun kita menjadi orang yang bertakwa, Allah akan uji kita. Macam mana Nabi Ibrahim AS daripada kecil diuji, disuruh jual berhala oleh keluarga, tak nak. Nabi Ibrahim tak nak buat. <tuh. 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 Alhamdulillah. Dia buat pun tak ikhlas, tak nak buat. Kemudian diuji dengan kerajaan yang zalim. Dia lawan. Lepas tu diuji pula dengan macam-macam. Dapat isteri. Tak mengandung. Tak ada anak. Dan Tuhan sakit perempuan mengandung. Sakit isteri kita bersalin. Sakit lagi perempuan yang tak mengandung. Sakit lagi perempuan yang tak pernah bersalin. Sakit. Orang duk tanya. Aman duit ke? Mulut kena jaga tuan-tuan. Dengan -tuan. sebab tu tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ada anak bawa mai masjid. Ada anak. Kita syukur pada Allah ada InsyaAllah, anak. InsyaAllah pelan-pelan anak kita tu jadi baik. Dan jangan berhenti doa untuk anak. Sebelum ustaz ustaz ni lepas kemoterapi banyak lupol, nah jadi ustaz ucapkan terima kasih pada semua sah kepimpinan masjid al busra masih Imam Hamdan, itulah. Alhamdulillah setiusa tuan Imam para ustaz ahli ulama sah semualah pemimpin masyarakat hadirin hadirat, nah. Alhamdulillah ustaz ni tak layak pun jadi ustaz. Nak tahu ustaz yang paling bodoh dalam dunia nama dia Ustaz Anafi. Pandai tidak bijak pun bukan. Cuma ada sedikit pengetahuan dan pengalaman yang boleh ustaz kongsikan. Wallahi marilah kita jadi orang yang bertakwa. Hati kita ni betul-betul lekat dengan Allah. Bila kita mencintai Allah, Allah mencintai kita, ada ujian. Ujian cinta ujian ketakwaan. Nabi Ibrahim diuji masa kecilnya macam tu dengan bahasa dewasa macam ni. Dah ada isteri, isteri tak boleh mengandung. Lama tunggu anak. Oh jangan. Kadang-kadang nantu kita balik, bila lagi ni? Pak dah tak sabar nak timang cucu. Orang lain dah 10 orang anak. Hang ni dah nak masuk 50 orang pun tak ada. Jangan jangan sebut benda macam ni. Sama-sama kita doa lah, Insya-Allah itu yang dilalui oleh Sarah isteri pertama Nabi Ibrahim alaihissalam. Kuasa Allah taala subhanallah Nabi Ibrahim alaihissalam dikurniakan seorang lagi isteri iaitu Hajar. Allahu Akbar. Pengorbanan perasaan. Huh, oh, luar biasa. Isteri pertama boleh berdamai dengan isteri kedua. Hajar dan juga sarah tenang. Hidup bermadu. Nak cari isteri yang boleh dimadukan pada hari ini bukan satu benda mudah. Tapi demi cinta kepada Allah. Taat kepada suami dia orang ni korbankan perasaan cemburu. Ini perintah Allah. Oh ya Allah. Cemburu merasuk diri ni syariat Allah ni dia terajang tepi. Ramai orang perempuan mengaji Quran, zikir, tahajud malam, puasa Zulhijjah, puasa Muharram, puasa Ramadan Isnin Kamis. jangan kamu sangka kamu beriman sebelum diuji. So, ujian cinta ni pasti ada. Namun, bila Sarah dapat tahu hajar mengandung, mula ada hasutan syaitan, mai datang perasaan cemburu. Itu dah lombor. Nak pula di wajah Ibrahim AS, Nabi Ibrahim wajahnya berseri-seri. Sebab lama tunggu zuriat, dapat ui sodo. Eh? Kita bayang tak? Ingat tak kali pertama, bang, saya mengandung. Ui, kita macam tak kawan. First-first anak sulung. Bang, saya mengandung. Ui, <tunjuk> Eh? Jangan. Masuk kereta pun pakai helmet kadang, kadang Sebab dia dia main dia punya seronok dia. Oh ya Allah. Eh hey, ya Allah. Ingat lagi. Masa isteri saya beritahu dia mengandung. Kan Nurul Syafiqah anak saya yang pertama tu. Oh saya. Allah. Oh, dia punya seronok tu. Tapi Alhamdulillah Allah ilhamkan untuk sujud syukur. Jom. Ustaz patah balik. Ni dia ujian cinta dah makin lama makin meningkat. Isteri kedua juga diuji. Hari ini, oh ya Allah, isteri kedua dipanggil penyon, penyondol. Isteri kedua dipanggil penyondol. Tak baik sungguh, kata Andu. Cuba bayang, siapa perempuan nak jadi isteri nombor dua? Semua nak jadi nombor satu. Namun, taat pada Allah. Takwa kepada Allah, taat pada suami, mereka berdamai. Allah, bukan mudah benda ni. Kita selalu cerita pengorbanan cerita Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Kita lupa dua orang perempuan ni. Hajar dan juga Sarah. Bukan mudah, tapi demi Allah mereka korbankan segala-galanya. Kita jangan lupa jasa isteri kita kat rumah. Jangan. Masa kita susah lah. Ni dah kaya. Dah famous. TikTok pun setengah juta. Lain. Eh, lain. Ramailah anak darah cuba tackle kita kan. Nak pula tengok. Eh lain lah Imam Firdaus ni. Lincah. Bukan Firdaus ni. Firdaus lain. Dia punya lincah. Dia punya ligat ni. Ramailah anak darah berkenan. Tapi apa berlaku? Jangan lupa pengorbanan isteri kita. Mana ada isteri boleh tahan perangai kita. Itulah yang nombor satu. Itulah yang lekat dengan kita. Tuan-tuan dan perempuan, jangan lupa pengorbanan isteri. Banyak perasaan mereka terguris akibat tingkah laku kita. Dah selesai. Habis. Kemudiannya, dapat anak bernama Ismail. Namun perintah Allah Ta'ala berhijrah ke satu bumi yang tak pasti. Menaiki unta, mana unta berhenti, kat situlah bermalam. Kat situlah berkemah. Dan akhirnya selepas 40 hari sampai ke bumi Tandus, yang hari ini kita panggil Mekah. Dan kemudiannya beberapa malam Nabi Ibrahim duduk dalam kemah. Analogi saja, dramakan sikit wallahu alam pada satu malam nabi ibrahim alaihi salam bangkit hajar sedar dari lenanya ketika itu ismail baru beberapa bulan nabi ibrahim bangkit hajar terjaga dari lenanya menarik jubah suaminya yang berdiri wahai abang abang kan tinggalkan kami ya Wahai abang, adakah ini perintah daripada Allah? Ya. Wahai abang, janganlah berasa bimbang. Kalau ini perintah Allah, nescaya Allah akan memelihara aku dan Ismail. Oh, mana nak dapat Isteri yang macam ni yakin. Isteri para sahabat pun yakin. Setiap kali suami mereka keluar rumah. Apa pesan isteri para sahabat pada suami? Dengar baik-baik para isteri dan para suami. Wahai abang. Kami lebih rela lapar dan mati kebuluran daripada abang membawa rezeki yang haram balik ke rumah. Uhuy dapat bini macam ni ya Allah. Kami sanggup lapar, kami sanggup kebulu. Janji abang bawa rezeki yang halal balik rumah. Oh uh, macam ni punya bini ya Allah. Ada lagi ke hari ini? Ada. Tapi tuan-tuan kadang-kadang yang ada ni kita tak hargai. Jadi Sarah kata Allah eh Hajar beritahu Abang jangan susah hati. Allah ada. Allah jaga aku dan Ismail. Namun, bayangkan perasaan seorang ayah. Kita biasa pergi kerja. Tengah-tengah kerja. Kita tahu malam tadi anak kita tidur tak lena. Saya ada tu. Saya penceramah sepenuh masa. Jarang duduk rumah. Anak tak ramai lah. Sembilan orang je. Tu jarang duduk rumah. Kalau hari-hari duduk rumah. Maus lori. Tuan-tuan. Anak saya ada dua orang dah meninggal dunia. Seorang namanya Nurul Iman. Dia lahir lima, ribu lima, dua ribu lima. Anak saya kelima, lahir lima. Lima pagi meninggal lima Ramadan. Setahun empat bulan. Allah. Kita pergi kerja Tapi kita tahu malam tadi kita buai anak kita ni. Dia tak sihat, dia meragam. Pi kerja, pi kerja tapi hati ni duk teringat kat anak. Oh, bawa motor pun lagu, ih serabut. Terlepas simpang, kerja pun hati kita kat anak kita ni. Oh, jangan main. Ini pengorbanan ayah. Orang tak tahu ayah berkorban tu anak-anak. Balik kerja cari anak ni mana. Bawa pergi klinik. Bawa Saya jaga dekat hospital lebih kurang hampir 40 hari. Tengok anak kecil setahun 4 bulan diambil ambil darah, dini, ditebuk, dibelah perut Allah. Melihat itu. Oh ya Allah. Bayangkan Nabi Ibrahim AS perasaannya dikorban kerana perintah daripada Allah balik ke bumi Palestin untuk berdakwah. Korban perasaan ni orang tak nampak. Jadi apa berlaku demi membuktikan cinta kepada Allah dia tinggalkan Ibrahim tinggalkan Ismail dan Hajar di bumi tandus balik sampai sana tak tahulah mengikut riwayat sirahnya ada empat kali Nabi Ibrahim balik tengok sekejap-sekejapnya dan jangan lupa pengorbanan Hajar jaga anak sampai 12 nak maksud 13 tahun tapi Allahu Akbar. Bila kita korbankan ego kita, aku ni bini nombor dua patutnya dapat layanan hebat. Dia beralah. Demi taat pada Allah, taat pada suami. Ini ciri takwa taat tadi. So apa berlaku? Satu hari, bekalan makanan habis. Susu di dadah untuk menyusukan Ismail dah kering. Air pun dah tak ada. Maka berlarilah Hajar, Safa, Marwa. Marwa, Safa. Berulang-ulang kali. Sehingga tujuh kali. Ulama bahas. Kenapa tujuh kali? Kali pertama, kali kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. Kata ulama mungkin ada perasaan mengharapkan bantuan daripada makhluk. Tapi kali ketujuh Hajar kata dah tak ada makhluk di tengah-tengah padang pasir ini yang mampu menolong aku dan usaha aku ni memang akan tak berhasil melainkan dengan pertolongan Allah. Maka Allah tunjukkan kebesarannya. Tak jauh daripada kaki Ismail, memancut air daripada perut bumi. Dan tak pernah kering sampai ke hari ini. Itulah dipanggil telaga zam. -zam. Asbab telaga zam-zam, maka digelar hajar sebagai umum Mekah. Dan orang nak ambil air memberinya hadiah. Akhirnya Hajar dan juga Ismail menjadi pembesar Mekah. Akhirnya ada bandar. Mula perkampungan akhirnya menjadi bandar. Dan ketika itu Hajar tak pernah hasut Ismail. Wahai Ismail, Ayah kau tinggalkan aku kat sini. Ayah kau tak sayang kau, tak sayang aku. Jangan orang hari ni bercerai, dia kata kat pak, bapak tak pandai drama, mak cekap drama. Macam-macam dia menangis sembab-sembab muka. Oh, semua orang cakap jantan tak guna, suami dia ni jahat. Fitnah paling besar tangisan wanita. Oi, hey. Dia main mengadu, janganlah benda ni janganlah, kena kita na'uz min syaitan." Tentu apa berlaku? Hajar tak buat begitu. Malah dia didik Ismail. Ayah Abu pergi berjuang menegakkan agama Allah. Dah, wis. Pelaga dapat. Tiba-tiba pendekkan cerita. Balik ketika usia 12 atau 13 tahun tu, seronok main dengan anak malam tidur, tiga malam berturut-turut mimpi menyebelih Ismail. Mimpi kita tak boleh kira. Mimpi kita jangan kira. Malam ni mimpi sembelih anak. Besok kita pergi sembelih anak. Jangan. Mimpi para nabi, para rasul adalah wahyu. Sedih. Allah uji mana yang kau cintai anakmu Ismail atau Allah itu Ustaz kata korban adalah ujian cinta cinta tanpa pengorbanan adalah pembohong pembohong banyak hari ini aku sanggup mati berjuang kat Palestin jangan Ya. Ustaz nah. dulu ada jaga budak-budak dadah. Saya pernah jaga budak dadah 3800 orang. Furshan. Satu hari cerita pasal Palestin ni, mereka kata apa? Ustaz siapkan satu motor EX5. Lepas tu bagi saya parachute. Ustaz bawa jet dia ingat kita pilot apa? Jet besar-besar, kami ni pedagih-pedagih dadah ni. Ustaz lalu dekat negara Yahudi ni. Ah, terujunkan kami dengan parachute. Bagi M16, GPMG ke apa. Bagi ke kami. Biar kami yang tak guna ni mati demi menegakkan agama Allah. Berjuang untuk menyelamatkan Palestin daripada ulama-ulama, daripada orang-orang hebat, sultan-sultan ni. Ini depa je kan? yang kerah diam je. Tak ada langsung pertolongan untuk mereka. Ini cara makbid cakap Kuasa Allah Ta'ala. Ustaz hargai. Eh? Tapi wallahi. Ramai di kalangan kita sebenarnya. Berdosa. Dan berdosa besar. Setiap kali mak ayah kita mati. Dibunuh oleh Yahudi lah. Natullah. Aduh, ya Allah, anak-anak kita. Tuan-tuan, secara ringkas dan mudah, nak semelih anak ni bukan benda mudah. Ketika diberitahu kepada Hajar, Abang mimpi macam ni. Apa patut buat? Ketika itu, Hajar hanya diam. Demi taat kepada Allah, Demi cinta kepada suami, Diam. Eh, bini kata kalau diam, pening. Oh. Diam. Awak kan diam ni. Dia diam. Nak diam, muncung pula tu. Dia boleh gantung tiga seluar jin tu. Jangan main. Tapi, Hajar hanya menangis. Bila tahu, itu adalah perintah daripada Allah. Pengorbanan hajar untuk diam. Kebolehan hari ini, diam ni dia tak ada. Bini diam ni dah tak ada. Dia mesti lawan, tetap lawan. Dengan suami. Suami cakap, jadi dia lawan. Jangan main. Orang lelaki, kalau dia tak ada duit, dia rasa diri dia macam sampah. Kebanyakan isteri pada hari ini dia minta macam-macam. Uhai. Tuan-tuan mungkin orang merbuk ni orang kaya-kaya. Tuan-tuan tak faham perasaan Orang Kuala Lumpur. Kuala Lumpur nama je gaji lima, enam ribu. Tapi duk bayar kereta, bayar rumah. Rumah sewa seribu lima ratus flat je. Flat. Sini dapat banglo. Tuan-tuan, berlakunya perceraian bila isteri tak boleh diam, tak boleh berkorban, tak boleh tahan hidup su, susah. Sebab dia tengok kat Facebook, dekat Instagram, dekat Twitter, oh, orang ni pergi haji, orang ni pergi umrah, orang ni bawa isteri dia, bagi hadiah kereta-kereta besar, dia pun teringin. Bila dia tengok suami dia, Allah, Sampai mampu eh, tak dapat kalau suami lagu ni. Jangan. Dia bercakap tu menyebabkan hati suami luka. So apa berlaku? Diam itu sebenarnya satu sokongan. Satu support. Dan kemudiannya apa berlaku? Bayang. Kalau bini kita nak sebelah anak apa? Apa jawapannya? Awak. Jangan usik anak saya. Sembilan bulan. Sembilan hari saya mengandung. Bersalin. Lepas tu saya besarkan dia. Awak tahu buat dia. Lepas tu awak bukan kira. Jangan apa? Eh? ini kita pasti berbunyi. Ni tiba-tiba nak semelih. Nabi bayang. Selesai. Satu lagi. Iktibar kita kena belajar. Bila diberitahu kepada Ismail. Wahai Ismail. Ayah bermimpi. Semelih kamu. Apa Ismail jawab? demi cintakan Allah taatkan ibu dan ayah Allah anak yang taat ibu ayah hari ini ya Allah eh dia kadang-kadang dia saja sakit ke nanti kita saja dia saja sakit kena mak saja sakit kena hati ayah tapi Nabi Ismail ni lain. Bila dia beritahu ayah bermimpi menyembelihmu, Ayah, lakukan segera. Nescaya kau dapati aku ini seorang yang sa Sabar. Sabar. Ini ada dua. Satu sabar. Yang nombor dua sanggup mati kerana agama. Adakah lelaki-lelaki, anak-anak muda di kawasan kita ni yang sanggup mati kerana Allah. Sanggup korbankan nyawa demi agama Allah. Ada lagi kau? disebabkan kelemahan kita umat Islam pada hari ini sangatlah lemah tapi sangat hebat berdebat menunjuk hebat akhirnya berlaku banyak perpecahan kita maju dalam berhujah tapi kita kalah dan berpecah dalam penyatuan ummah habis Terus darah marah kita hari-hari mati. 33,600 wanita mati. 10,000 lebih wanita yang sedang mengandung. Kita nak jawab depan Allah. Dengan manusia kita kuat berhujah. Tapi dengan Allah tak mampu kita nak jawab. Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat. Ni, eh, anak muda yang sanggup mati kerana agama. Dan kemudiannya berlaku proses nak pergi sebelah Dalam perjalanan Iblis Mai. Hasud Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tak batu. Itu yang rasa usul Jabrah. Saya tak nak cerita kat situ. Bila nak sebelah the final test. Parang dah di leher Ismail. Final test. Allah uji secara metafora dia wahai Ibrahim mana lebih kau cintai anakmu Ismail atau Allah ni ujian hidup ni selagi nama dia hidup selagi itu ujian dan ujian yang paling dahsyat mana yang lebih kau cintai nak sembelih tu tapi kuatkan semangat sembelih sembelih tiba-tiba satu keajaiban kebesaran Allah anaknya Ismail yang disembelih itu digantikan dengan seekor kibas yang gemuk dan besar dan Nabi Ibrahim Nabi Ismail di bawah digantikan dialihkan ke bawah Allah boleh buat apa saja sekarang sebagai penutup Allah sedang uji kita. Jangan ada yang dengar kuliah Ustaz pada malam ni tak lakukan ibadah korban. Sebab Allah sedang uji kita. Mana yang lebih kau cintai? Wang simpanan atau Tuhan? Allah uji ni. Kita dah simpan duit Tapi tak nak buat korban. Tak nak, tak nak, tak nak. Masa kita nak buat korban, Iblis mai, syaitan mai, korban, sunat, mu'akad. Eh? Lepas tu bila nak buat korban lah, aku tak kira sunat, mu'akad, tak sunat, mu'akad. Aku nak tunjukkan cinta aku pada Allah. Aku nak jadi orang yang bertakwa. buat korban. Tiba-tiba mai pula. Mana lagi wajib? bayar hutang ke korban? Oh betul juga kan? Korban ni sunat mu'akkad. Bayar hutang tu wajib. Dia main setan ni. Dan akhirnya, ramai orang tak buat ibadah korban beralasan sunat mu'akkad. Ingatlah satu zaman para sahabat Rasulullah ada Rasulullah kata, jangan kamu hampiri tempat kami salat bagi mereka yang tidak melakukan ibadah korban. Sahabat ni dia sayangkan Nabi. Hari-hari nak tengok wajah Nabi. Nak bersama dengan Nabi. Terutamanya waktu salat. Tiba-tiba Nabi halang. Jangan kamu hampiri tempat kami salat. Sahabat cepat-cepat buat ibadah korban. Tentuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Saya ulang balik ayat yang pertama surah pertama baca tadi. Inna a'taina kal Allah dah bagi nikmat yang begitu banyak pada kita. Allah minta dua je dalam surah ini. Pertama solatlah dan kedua berkorban. Tepuk dada tanya iman mana yang lebih kau cintai wang simpanan atau Tuhan. Tuan-tuan, yang keduanya Allah tak nak daging korban. Sini berapa ekor Ustaz Firdaus? Lima ekor kerbau. Kerbau. Lembu. Lima ekor lembu. Berapa ekor kambing? Tak ada. Okey. Lima ekor lembu. Masa kita buat korban, anggota lembu mana yang cepat hilang? Eh? Oh, ekor ekor memang hilang. Mana ekor ya? Lima ekor. Tapi ekor tak ada. Tak apa. Allah tak nak daging tersebut. Kalau kita tengok dalam surah Al-Ma'idah. Ayat 27. Sesungguhnya Allah hanya menerima korban. Dari orang yang bertakwa. Faham Eh? Al-Ma'idah. Ayat 27, Allah terima korban dari orang yang bertakwa dia korbankan cinta dunia dia demi membuktikan cinta kepada Allah. Yang keduanya kalau kita tengok dalam surah Al-Hajj ayat 37 daging korban dan darahnya tidak akan mencapai keredaan Allah tetapi ketakwaan kamu lah yang dapat. Allah usik lagi perkataan takwa ketakwaan kamulah yang akan mencapai redha Allah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Jangan tak buat ibadah korban. Buat. Ustaz, lembu tak ada. Ciptalah alasan. Hari ini Allah uji kita dengan korban luar negara. Ustaz, tak, tak kempen korban sini dah. Saya cuma cerita. Alhamdulillah, enam kali di bumi Syria, ketika berlaku peperangan dekat sana sampai ke hari ini, dalam keadaan Ustaz Cancer, enam kali Ustaz di bumi Syria. Tengok orang makan, ada satu tempat kami buat masjid, nama dia Masjid Ar-Rayyan. Kat sana, kenapa nama Masjid Ar-Rayyan? Dia pun kata, Ustaz, kat sini penduduk di Dar Hassan, mereka berpuasa selama setahun. Mereka bersahur dengan memakan pucuk-pucuk zaitun dan berbuka dengan memakan buah zaitun dan meminum air. Mereka berpuasa sepanjang tahun kerana tiada makanan. Bila ditanya pada anak-anak, kenapa kamu puasa? Jawapan dia kami lebih rela. Berada dalam keadaan mati kebuluran dalam keadaan berpuasa daripada tak ada makanan apa-apa. No choice. Tak ada pilihan. Itulah dia. Pergi kat sana tuan-tuan, kita bagi oh ya Allah, bagi makanan ni daripada dapat makanan sujud syukur. Alhamdulillah. Kita komplain lagi. Macam mana dia ni boleh berniaga dekat koperasi Al-Busra ni? Macam ni punya lagu masakkan dia. Jangan. Rezeki daripada Allah. Allah yang bagi sedap. Dia buka masak je. Let's go. Patah balik. Dan pakej yang paling murah untuk satu bahagian lembu RM175. Takkan tak ada RM175. Seekor lembu di India harganya RM1225. Takkan, tak boleh buat. Tuan-tuan cari nama NGO tu Global Air Sun Relief. Seekor kambing RM365 untuk korban seekor kambing di Malawi. Ada ni, orang hari ni hati tak bersih. Dia kata, Ustaz, di India mana ada orang boleh sepulih lembu? Eh, ada. Dia, eh, hati dia main ada, dia ada. Tahu lah gambar, bukti, video. Tahun lepas kita korban di India, 1,500 ekor lembu. Ini adalah peluang bagi mereka yang mampu, yang mampu buat dalam negara. Jangan yang kaya raya. Oh, oh ya Allah, 360 ringgit seekor kambing. Duit dia 18 juta. Dia korban seekor kambing lah. Baik dengar ceramah malam ni. Seekor kambing cukup. Jangan buat lagu tu. Dalam negara, kalau siapa yang tak mampu jangan lepas peluang, rm ringgit seekor satu bahagian lembu dan RM1,225 untuk seekor lembu di India. Di Malawi pun macam tu. Tuan-tuan, nak berhenti dulu secara ringkas. Ada yang tanya lagi ni? Ustaz, mana lagi afdal dalam negara ke luar negara? Afdal dalam negara. Afdal orang yang korban tu sebelah sendiri. Rasulullah SAW menyebelih beratus-ratus ekor kambing, kibas demi melakukan ibadah korban. Kur Berpuluh-puluh Nabi sebelah sendiri. Dan Aisyah, Fatimah, pergilah kamu ke tempat penyembelihan dan lihat. Orang yang sembelih tu. Sebelum darah binatang korban tu tumpah ke tu, bumi, Allah dah ampunkan dosa kita. Tengok maknanya, tengok. Sebab tu jangan duk kalut luar negara. Yang luar negara ni kalau kita tak lepas bajet. Dalam negara ni, dekat masjid ni, kita buat dulu. Boleh tak? Eh? Dan kemudiannya apa berlaku? Itulah afdal menepati su sunnah. Namun kalau kita ada rezeki lebih dalam negara buat, luar negara pun buat. Sebab dia ada dua perkataan. Satu afdal, satu aula. Afdal apa dia? Terbaik. Aula apa dia? Terpenting. Statistik menunjukkan daripada UNESCO, jumlah kelaparan dalam dunia satu hari orang lapak dalam dunia ni 118 juta orang. Dan 970 70 hingga 80% adalah daripada negara Islam, Timur Tengah dan juga di Chad. Chad ni dekat Afrika Tengah dan juga beberapa negara Islam yang lain. Gaza belum masuk sebab UNESCO punya statistik tahun lepas. Bukan tahun ni. Razah ni lagi lah ramai yang apa. Ustaz cerita sikit Kawan-kawan eh? cerita. Allah. Bantuan. Uh, bantuan kami masuk ke bumi Razah. Eh tak ada cerita. Buat banyak kamera ke ni. Tak ada cerita. Kita dah masuk 8 kali masuk kat bumi Razah. Eh cerita ni. Tapi bila tak ada kamera nanti Ustaz cerita. Oh cerita ni sensitif. Tuan-tuan perasan lah. Eh? Pasal apa Yahudi ada runtuhkan uh, kalau ada barang-barang masuk kat ni, dia terbalikkan barang-barang perubatan, dia pecah-pecah tu. Ada sebab mereka buat. Dan mereka ada pakatan dengan dengan Ustaz tak ada cerita lah. Eh, so, jadi secara ringkas, kita beritahu Alhamdulillah lapan kali kita dah masuk. Jangan ingat malam ni Ustaz main ceramah kutip derma Tak. Kempen pasal korban tak. Cuma tepuk dada tanya iman tahun ni buat korban sebab Allah sedang menguji kita mana yang lebih kau cintai wang simpanan atau Tuhan Ustaz menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf dari hujung rambut hingga hujung kaki kalau ada bahasa Ustaz mengguris perasaan dan hati jadi sebab Ustaz jumpa Ustaz famous dalam Malaysia ni Ustaz nak pantun malam ni Eh, ha, kena jawab indah sungguh si bulan purnama cahayanya sampai ke kampung Tanjung berceramah bukan untuk ternama berdakwah wallahi bukan untuk disanjung pucuk pauh delima batu anak sembilan di tapak tangan biar jauh beribu batu hilang di mata dalam doa jangan. Ustaz tak tahu berapa lama lagi Ustaz boleh hidup di muka bumi ini. Tapi kalau Ustaz mati, tolong doakan Ustaz berehat di alam barzah. Dan Ustaz doakan semua jemaah. Allah kumpulkan kita di dalam syurga. Firdaus. Masya Allah. Yang ketiga, kalau ada sejarum patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau sepanjang hidup Ustaz ada buat silap dan salah, harap segala dosa Ustaz diampuni. Ustaz tutup sikit dengan doa boleh tak? Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatu wassalamu ala sallamu ala wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa Wahai Allah, Wahai Tuhan yang menciptakan cinta, Wahai Tuhan yang membisikkan rindu, Jadikanlah cinta dan rindu kami hanya untukmu, Ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami, dosa ibu ayah kami, adik-beradik kami, pasangan hidup kami, keluarga kami, guru-guru kami, kawan-kawan kami, kaum muslimin muslimat, maupun yang masih hidup ataupun yang telah mati. Hasnya arwah ibu dan ayah kami, Ya Allah. Ya Allah, lapangkanlah kubur ibu ayah kami, Ya Allah. Terangilah kubur ibu ayah kami, Ya Allah. Jadikanlah kubur ibu ayah kami seperti taman-taman di dalam syurga-Mu, Ya Allah. Anda hidup arwah ibu dan ayah kami dulu banyak melakukan dosa, ahli maksiat, mendedahkan aurat, meninggalkan solat. Tolonglah ya Allah pada malam ini, kau ampunkan semua dosa arwah ibu dan ayah kami ya Allah. Hidup mereka dulu susah dalam membesarkan kami ya Allah. Ya Allah kami rindu pada arwah ibu dan ayah kami. Temukalah kami dengan ibu ayah kami dalam syurga munatia ya Allah. Ya Allah jadikanlah kami anak anak kami keturunan kami, keturunan yang saleh wal musleh, keturunan yang mendirikan salat, keturunan yang tidak akan meninggalkan salat walaupun satu waktu ya Allah. Ya Allah, kami bodoh, kami tak pandai jaga anak-anak kami, Ya Allah. Banyak anak-anak kami jauh dari agama, Ya Allah. Tolonglah kami yang lemah ini, Ya Allah. Ujian di akhir zaman terlalu berat untuk mereka dan kami, Ya Allah. Lindungilah kami daripada fitnah dajjal dan fitnah akhir zaman. Ya Allah, berilah kami hati yang khusyuk, hati yang ikhlas, hati yang tenang dan tawamu. Jauhkanlah kami daripada hati yang riak, ujub, takabur, penuh dengan kemarahan, hasad dengki dan dendam. Ya Allah, bersihkanlah hati kami yang busuk. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Berilah taufik dan hidayahmu kepada mereka yang kami sayangi. Agar mereka sujud kepadamu, Ya Allah. Sujud dan memakmurkan rumah-rumahmu ini, Ya Allah. Ya Allah, beri juga taufik dan hidayahmu. Kepada pemimpin-pemimpin kami, agar mereka tegak berdiri, tegas berani dalam mempertahankan Islam di bumi ini. Ya Allah, ya Allah beri juga taufik dan hidayahMu kepada pemimpin-pemimpin kami, sahabat-sahabat kami yang belum Islam. Ya Allah, agar mereka juga dapat merasai kemanisan iman dan ketinggian Islam, Ya Allah. Maafkan kami. Kami gagal berdakwah pada mereka. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Anda ada pada malam ni, sahabat-sahabat kami berada dalam keadaan kesempitan kewangan. Diburu hutang piutang. Ditipu rakan perniagaan. Tolonglah Ya Allah. Luaskan rezeki kami semua, Ya Allah. Agar kami dapat melansaikan hutang-piutang kami, Ya Allah. Agar kami dapat bersedekah, berinfak, berzakat dan berwakaf di jalan-Mu, Ya Allah. Agar kami dapat melakukan ibadah korban dengan sebaiknya, Ya Allah. Agar kami dapat bebas daripada kekejaman, kezaliman riba. Ya Allah. Anda ada pada malam ini sahabat-sahabat kami berada dalam keadaan keberantakan rumah tangga, jiwanya kacau pilau. Turunkan sakinah dalam rumah tangga kami, ketenangan dalam jiwa kami agar kami bahagia hingga ke syurga. Anda ada pada malam ini sahabat-sahabat kami berada dalam keadaan kesakitan, ya Allah. Sembuhkanlah penyakit kami semua ya Allah sebagaimana kau sembuhkan penyakit Nabi Ayub alaihissalam. Ya Allah, sampaikan salam kerinduan kami kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ingin melihat Nabi kami senyum kepada kami, Ya Allah. Tolonglah, Ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami untuk mengamalkan sunnah dan perjuangannya, Ya Allah. Agar kami beroleh syafaatnya di akhirat nanti, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Mudahkanlah segala urusan kami. Jangan kau susahkan urusan kami. Dan akhirkan urusan kami dengan penuh kebaikan. Ya Allah, rahmatilah semua jemaah dan penyumbang untuk Masjid Al-Busra. Pelihara lah kami semua daripada azab api neraka. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين امين يا رب وبله التوفيق والهدايه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته